Salam geng, racun kali ni rasanya agak special sikit lah sebab saya bawakan khas untuk korang. Kita ada smartphone yang baru je dilancarkan dekat China. Kita ada Honor Magic V. Ini bukan smartphone Honor yang biasa tau, tapi ini adalah smartphone lipat pertama Honor. Yang lagi menarik, yang lagi special pasal phone ni, smartphone lipat ni juga adalah smartphone lipat pertama yang dikuasakan dengan chip berkuasa daripada Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1. So, sepower manakah phone ni? Apa yang best, apa yang kurang? Jom kita mulakan racun sekarang. First of all, Honor Magic V ni didatangkan dengan 3 warna. Dia ada warna hitam ataupun warna black, dia ada space silver dan juga burnt orange macam yang saya tengah pegang sekarang ni. Tapi untuk warna orange ni kan, material tu boleh kata lebih special sebab dia pakai vegan leather tau. Memang feel dekat tangan tu terasa sangat lembut dan sedap. Binaan phone ni pun memang boleh kata sangat-sangat premium. Selain dia ada binaan vegan leather, dia ada juga versi lain yang dipanggil titanium yang dibaluti dengan kaca. Next, sebelum kita selam lebih dalam pasal phone ni, jom kita tengok dulu spesifikasi dia macam mana, power tak power. Honor Magic V ni dikuasakan dengan chipset Snapdragon 8 Gen 1 dengan binaan 4 nanometer. Dia support 12GB RAM dan storan dalaman sehingga 512GB. Bateri berkapasiti 4750mAh dengan rekaan yang dipanggil dual circuit. Dia juga support pengecasan pantas 66W Honor Supercharge yang mana diklaim dapat mengecas 50% hanya dalam 15 minit sahaja. Honor Magic V ni juga dibekalkan dengan triple kamera di bahagian belakang dengan kesemuanya beresolusi 50MP dan dia juga ada dual selfie kamera beresolusi 42MP. Satu di bahagian hadapan dekat skrin depan dan satu lagi di bahagian skrin dalam. Next, kita beralih ke bahagian yang paling killer dekat phone ni kan, tak lain tak bukan, of course dia ada skrin yang boleh dilipat. Kalau korang tutup skrin ni kan, skrin bahagian luar ni bersaiz 6.45 inci. Dia jenis curve tau, menggunakan panel AMOLED. Manakala kalau korang buka je phone ni, skrin kat dalam tu dia nampaknya lebih besar, dia macam ala-ala saiz tablet 7.9 inci jenis flat AMOLED. Kedua skrin berkongsi resolusi yang sama, Full HD+ dan juga support HDR10+. Tapi dia punya refresh rate tu agak berbeza. Kalau skrin bahagian luaran tu dia support 120Hz, manakala kalau dalaman tu skrin dia support 90Hz refresh rate. Untuk rekaan kan, phone ni diperbuat daripada bahan-bahan yang boleh kata agak premium tau. Dia pakai zirconium liquid metal, gentian karbon dan juga alloy titanium yang katanya dapat mengurangkan ketumpatan paratinit. Secara tak langsung menjadikan kan Honor Magic V ni lebih ringan dan selesa dipegang sebelah tangan. Kalau beralih di bahagian atas, korang boleh nampak lah ada IR blaster, ada noise cancelling mic, line antena, lubang speaker dan juga SIM tray yang menyokong dual SIM. Next ada volume rocker dan juga butang kuasa yang berfungsi juga sebagai fingerprint scanner. Di bahagian bawah ada port USB-C, mic dan salah satu speaker. Yes, phone ni juga support stereo speaker. So jom kita dengar sikit lah macam mana bunyi yang dihasilkan daripada speaker stereo phone ni. Anyway, part ataupun elemen yang boleh kata paling penting lah untuk sebuah smartphone lipat ni, of course dia punya hinge ataupun mekanisme lipatan tu. Untuk hinge ni kan, Honor kata dia pakai teknologi baru tau yang dipanggil water drop yang lebih advance dan lebih slim berbanding smartphone lipat yang lain. Teknologi water drop hinge ni juga katanya dapat membantu lah untuk mengurangkan kesan lipatan skrin ataupun crease dekat depan dia punya skrin tu. Honor claim Honor Magic V ni dapat bertahan sehingga 200,000 kali lipatan. So far bagi saya, design ni memang nampak mewah, terasa solid, sedap pegang, sedap pandang. Dan paling best yang saya perasan kan, dia punya rekaan ni selain dia ada rekaan yang nipis, dia punya rekaan ni juga ada ni jenis simetri di setiap sisi. Ok, so kalau biasanya phone lipat ni saiz dia tu boleh kata agak rare, ada yang panjang, ada yang kecil. Tapi untuk Honor Magic V ni, saiz skrin depan ni boleh kata sama macam regular phone. So dia macam tak kekok lah bila korang nak guna tu kan, lebih friendly user dan juga functional. One more thing, teknologi water drop hinge yang dipakai dekat Honor Magic V ni kan, bila saya pegang dekat skrin tu kan, dia punya crease tu saya terasa macam ada bonjolan, macam ada bumper macam itu tau. Katanya memang sengaja lah dibuat macam gini untuk elakkan kesan lipatan tu so nampak macam lebih rata. Tapi memang still korang boleh nampak dengan mata korang lah kalau korang tengok dekat kan, crease tu still ada lah, dia tak hilang terus. Untuk pengalaman penggunaan skrin Honor Magic V ni untuk masa yang singkat saya try ni, memang saya tak ada masalah langsung guna dekat phone ni. Memang terbaik gila, skrin dia terang, canggih, kualiti visual pun cun, memang sedap untuk pelbagai tugasan. Korang nak gaming ke, korang nak movie ke, memang best gila, tak ada isu langsung.
Kalau dari segi prestasi, so far even unit saya ni masih pakai software beta, tapi segalanya terasa sangat-sangat lancar. Buka tutup aplikasi pun terasa laju, navigasi pun semuanya pantas, tak ada langsung terasa macam delay ke hiccup ke, memang tak ada. Saya notice juga satu benda yang best dekat phone ni kan, once korang buka je phone ni, konten yang dekat depan tadi tu dia terus paparkan dekat skrin kedua kat dalam ni dengan sangat laju. Mungkin berkat penggunaan chip Snapdragon 8 Gen 1 ni. Anyway, untuk sistem pengawalan haba yang lebih baik, Honor Magic V ni juga dilengkapi dengan intelligent cooling system. Untuk software dah pun dilengkapi dengan Android 12 dengan skin Magic UI 6.0 terbaru. Ada banyak features berguna lah. Salah satu yang saya suka, dia ada multi window. Lagi phone ni besar, memang features ni sangat-sangat membantu. So, macam mana pula segi harga? Kita dah tahu dia punya features, dia punya spek kan? So, korang rasa berapa agaknya harga yang ditawarkan untuk sebuah smartphone lipat pertama daripada Honor? Buat masa ni kan, Honor Magic V ni hanya ditawarkan untuk pasaran Cina je tau. Untuk pasaran tempatan ataupun pasar Malaysia ni, saya belum ada info bila lah nak masuk nanti ataupun tak masuk, wallahualam. So, kalau harga yang ditawarkan kat Cina, saya dah convert siap-siap. Untuk version yang 12/25/6GB tu dijual pada harga sekitar RM6,567. Kalau version yang 12/512 tu lagi mahal lah, boleh cecah sampai RM7,000 lebih. So, geng, apa komen korang? Best tak best Honor Magic V ni ataupun smartphone lipat pertama Honor ni? Macam biasa, kalau korang suka video ni, jangan lupa tinggalkan like, share, komen dan subscribe. Itu sahaja racun kali ni. Jumpa lagi di racun-racun seterusnya. Assalamualaikum.